السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم والشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم <coughs> تسمون الحديث <تسألحك> صفة صلاة النبي صلى الله عليه وآله وسلم <coughs> حديث ينكدورة تستجب لأسوء عن عائشه رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين وكان إذا ركع لم يشخص رأسه ولم يصوبه ولكن بين ذلك وكان إذا رفع من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما فإذا وإذا رفع رأسه من السجود لم يسجد حتى يستوي جالسا وكان يقول في كل ركعتين التحية وكان يفرش رجله اليسرى وينصب اليمنى وكان ينهى عن عقبة الشيطان wa yanha an yaftarish ar-rajulu dhira'ayhi iftirash as-sab' wa kana yakhtimu as-salata bit-taslim akhrajahu muslim wa lahu dari aisyah radhiyallahu anha kata dia adalah rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam memulakan yastaftihu as memulakan salatnya bit-takbir dengan takbir itu takbiratul ihram allahu akbar wal qira'ati bilhamdulillahi, bilhamdulillahi dan nabi memulakan dengan alhamdulillahi dan apabila nabi ruku' lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwibhu nabi sallallahu alaihi wasallam yushkhis yushkhis maksudnya al murtafi' lam yarfa' ra'sahu nabi tidak mengangkat kepalanya lam yusawwibhu ay anzala min mustawa zahrih Ataupun tunduk kepalanya Walakin baina dhalika, Tapi tengah-tengah Maksudnya straight Bila Nabi rukuk Kepala tidak dongak dan tidak tunduk Mesti straight Sama dengan belakang Nabi SAW Wa kana idha rafa'a minar rukuk ilam yasjud Dan apabila Nabi bangkit daripada rukuk Nabi tidak sujud sehingga yastawi qa'iman sehingga berdiri lurus. Wa idza rafa'a ra'sahu min as-sujudi apabila mengangkat kepalanya dari sujud lam yasjud hatta yastawi jalisan maka dia tidak sujud sehinggalah duduknya itu keadaannya duduk yang betul lah straight. Wa kana yaqulu fi kulli raka'atayn at-tahiyyah dan adalah Nabi membaca pada setiap dua rakaat at-tahiyyah. Itu At-Tahiyyatu Lillah wa Salawatu Tibat Bacaan Tahiyyat Awal Wa kana yafrishu rijlahul yusra wa yansibu al-yumna Adalah Nabi SAW Yafrishu rijlahul yusra wa yansibu al-yumna Iaitu kaki, kaki, kaki kirinya yafrish Jadi alas dan menegakkan yang kanan Wa kana yanha an uqbati syaitan Dan adalah Nabi melarang daripada uqbati syaitan Wafasarahu Abu Ubaid bil Iqaa al Manhi anhu dan ditafsirkan oleh Abu Ubaid uh, Uqbati syaitan duduknya setan ni eh? iaitu dengan cara iqa'a iqa'a duduk yang dilarang bi an yulsiq ilyatihi fil ardi iaitu punggung rapat ke lantai wa yansibu saqaihi wa fakhidaihi dan dia punya saqaihi wa fakhidhai paha dan dan apa nama betisnya itu diangkat yansib <coughs> mungkin boleh juga difahami daripadanya duduk kalah judi tu kata orang so Nabi duduk atas lantai kemudian kakinya diangkat paha dan saqai uh, paha dengan betisnya itu Nabi angkat maksudnya bukan Nabi ya eh pehernya diangkat dan dan betisnya diangkat dia duduk atas lantai so itu dikatakan iqa'a ah. sebahagian kata iqa'a ah adalah duduk macam budak kecil duduk ataupun budak-budak yang kakinya itu di, di dikeluarkan dan punggungnya itu duduk atas lantai so itu iqa'a ah yang dilarang dalam solat <coughs> wa yanha an yaftari sharrajulu dhira'ayhi iftirash as dan Nabi larang seseorang yang salat dengan menghamparkan lengannya seperti hamparan haiwan liar iaitu haiwan liar wa kana yakhthimu as-salata bit-taslim dan adalah nabi mengakhirkan salatnya dengan salam akhrajahu muslim <coughs> Uh, hadis ni uh, tak perlu syarah panjang tapi yang dia nak bagi tahu kepada kita satu apa yang dapat faedah daripada hadis ni pertama uh, takbir kita dah sebut takbiratul ihram wa liqiraati bilhamdulillahi rabbil alamin maka dengan dalil ini sebahagian para ulama menyatakan bacaan dimulakan terus dengan alhamdulillahi rabbil alamin yang menunjukkan bahawasanya basmalah bukan daripada al-Fatihah. Basmalah bukan termasuk daripada al-Fatihah. Wa <coughs> hadha madzhabul a'immati thalatha dan ini mazhab imam yang tiga iaitu Abi Hanifah, Malik dan uh, penama Ahmad ibn Hanbal. Itu mazhab yang tiga. Adapun mazhab Syafi'i memasukkan bismillah salah satu ayat daripada al-Fatihah. Uh, dalam dalam hadis ni Majoriti yang mengatakan bahawasanya Bismillah tidak termasuk salah satu ayat daripada Al-Fatihah berdasarkan hadis ni kerana bila diceritakan oleh Aisyah radhiyallahu anha isteri Nabi saw Nabi bila dia salat dia memulakan dengan Alhamdulillahi Alamin bermaksud dia tak baca Bismillah dia terus Alhamdulillahi Alamin dalam Abu Daud, maka diletakkan babu man lam yara al-jahru bi bismillah bismillahirrahmanirrahim bab, bagi mereka yang tidak melihat uh, bacaan kuat pada bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim <coughs> So itu dalilnya <coughs> Ada pun mazhab syafi'i maka dia kata bismillah adalah salah satu daripada ayat Al-Fatihah Maka hadis ini dia kata Nabi memulakan ataupun Nabi membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin Bukan bermaksud tak ada Bismillah Tapi dia nak bagi tahu Nabi membaca Al-Fatihah So bila Nabi membaca Al-Fatihah dengan surah yang terkenal Al-Fatihah itu Alhamdulillahi Rabbil Alamin Bermaksud bermula dengan Bismillah lah Tetap bermula dengan Bismillah Kerana hanya hadis ni nak bagi tahu baca Fatihah maka dia masuk dalam apa nama pada pandangan Al Imam Syafi'i dan mazhab maka bismillah kena dibaca secara kuat. <coughs> uh, sebahagian para ulama menjamakkan antara dua kaul ni maka bismillah dibaca secara perlahan. Bismillah dibaca secara perlahan. Dan uh, start dengan Alhamdulillahirrabbilalamin Maka dibaca dengan jahar kuat <coughs> Yang lain kita dah sebut dalam hadis yang lalu Tentang masalah seperti Tomak Nina Iaitu apabila hadis ini menyebutkan Nabi SAW Apabila mengangkat kepalanya dari rukuk Dia tidak akan sujud sehingga berdiri lurus Maksudnya berdiri lurus dulu baru uh, turun sujud. <coughs> Kemudian diceritakan tambahan daripada riwayat-riwayat yang lalu adalah cara rukuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis yang lalu diceritakan bagaimana tangan Nabi ketika mana rukuk Nabi seperti menggenggam kepala lutut. Dalam hadis ini ditambah lagi maklumat bahawasanya kepala orang yang rukuk tidak didongakkan dan tidak ditunduk dongak kalau dia nak tengok ke depan maka dia dongak ataupun kalau tunduk macam dia tengok kaki dia tu so dia jadi tak lurus. So Nabi sallallahu alaihi wasallam rukuknya ruku itu lurus. Bacaan At-Tahiyyat akan datang dalam bab yang berikutnya nanti akan datang <coughs> iaitu at tahiyatulillah Lillah wa Salawatu Tayyibat dan beberapa bentuk bacaan kemudian duduk antara dua sujud seperti yang telah pun lalu dalam bab-bab yang lalu <coughs> tentang Uqbatu Syaitan maka disebut tadi Bi'an yansri basaqaihi wa fakhirai wa yada'iliyatihi baynahuma alal ardi yaitu an <tik> yansiba saqihi wa fakhidhi wa yadh' al-yatay baynahuma 'ala al-ardi iqa'a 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 ni dudu anjing iqa'ul kalbi alladhi yahuddu ash-shaytan maka hak yang disebutkan tadi sama ada duduknya itu dia keluarkan kakinya itu ke kiri kerana dia duduk, duduk lantai maksudnya punggung duduk atas lantai dan punggung berada di tengah-tengah kaki so ini bagi ahli gimnastik <laughs> bolehlah untuk orang yang dah dah besar ni yang dah tulang tak tak dah keras ni memang tak boleh duduk lah budak-budak boleh lah so itu duduk ikra ikra il kalbi <coughs> kemudian dalam hadis ini selain duduk anjing eh, duduk uh, seperti duduk anjing maka dilarang daripada merapatkan lengan ke lantai macam iftirash Uh, macam uh, sabu' sabu' ni haiwan haiwan liar dalam hadiah yang lain seperti iftirasul kalb seperti anjing juga iaitu menghamparkan lengan seperti anjing maka jangan sujud dengan menghamparkan lengan ke lantai mesti diangkat mesti diangkat sama lelaki dan perempuan jangan dihamparkan seperti anjing maka ini adalah dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam <tuh> poin yang paling penting boleh kita ambil daripada hadis ini larangan menyerupai haiwan larangan menyerupai haiwan dalam solat larangan menyerupai haiwan di dalam solat <tuh> kemudian menutup solat itu dengan taslim iaitu salam bi ay yaqulu al hadirin min al musallin wal malaikatil muqarrabin assalamu alaikum warahmatullahi marratan an yaminihi wa ukhra an yasarihi yaitu di belah kanannya dan di belah kirinya di hadirin nabi hadza du'a al karim al munasib yaitu mungkin disebutkan bahasanya bila kita bagi salam bagi salam kepada makhluk-makhluk sehingga manusia-manusia yang di belah kanan dan manusia-manusia yang berada di sebelah kiri dengan doa yang mulia ini yaitu assalamualaikum warahmatullahi salam sejahtera ke atas kamu Iaitu disebut lagi dalam hadis Ahmad dan Abu Daud an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala wa khitamu taslim dan khitam penutupnya adalah salam. Salat adalah perbuatan yang dimulai dengan takbiratul ihram. Kenapa dikatakan takbiratul ihram mengharamkan benda yang harus dibuat luar salat. Mengharamkan benda yang harus dibuat. Seperti makan, bersembang dan sebagainya di luar salat itu harus tapi bila angkat takbiratul ihram dia jadi haram wa khitamu hat taslim penutupnya salat ataupun wa tahlilu taslim dan penghalalannya balik salam balik so bila bagi salam kanan dan kiri maka boleh cakap balik boleh makan dan boleh buat apa saja yang tak boleh dibuat di dalam salat hmm. dan kata Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama raaitumuni usalli salatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku salat dan itu cara ini terbabit lelaki dan perempuan sekali seperti dalam hadis yang telah lalu berikutnya wa an ibni umar radhiyallahu anhuma anna an nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi hadhu wa mankibay idha aftataha as-salata wa idha kabbara lirruku' wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku' muttafaqun alayhi wa fi hadis abi humayd inda abi Dawud. يرفع يديه حتى يحاذي بهما من ثم يكبر ولمسلم أَنْ مالك ابن الحويرث رضي الله عنه نهو حديث ابن عمر لكن قال حتى يحاذي بهما فروع أُذُنَيْهِ نري ابن عمر رضي الله عنهما بهو سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم Kana yarfa'u yadih Adalah Nabi mengangkat kedua tangannya Hadhuwa man kibaihi Bersetentang dengan bahunya Iza ftataha salah Apabila dia memulakan salat Wa iza kabbara lirruku' Dan bila dia takbir untuk ruku' Wa iza rafa'a raksahu minas minarruku' Dan bila dia mengangkat kepalanya dari ruku' Muttafaqun alil bukhari wa muslim dalam riwayat hadis Abi Humaid dalam Abu Daud, Nabi mengangkat yadaihi kedua tangannya sehingga yuhadhiya bihi ma mankibaihi sehingga menyamai ataupun setara dengan bahunya dua bahunya sum mayukabbir kemudian dia takbir. Kemudian dia takbir. Hadis Abu Daud sahih. Dan Muslim dari Malik bin Huwairis seperti hadis Ibnu Umar yang di atas tu tetapi dia kata hatta yuhadhi bihi ma sehingga mengangkat kedua tangannya itu sehingga furu'u cuping telinganya furu'u uduni <coughs> so hadis-hadis ni semua sahih <coughs> dan menceritakan tentang perbuatan nabi dalam solat iaitu mengangkat kedua belah tangan baginda sallallahu alaihi wa alihi wasallam ketika takbir bermula dengan takbiratul ihram iza <coughs> <coughs> maka yang kita boleh ambil dari hadis ini istihbab adalah mustahab ataupun sunat mengangkat kedua tangan sehingga menyamai man kibaihi sehingga menyamai bahu inda iftitah salah ketika mana memulakan salat dengan takbiratul ihram dan ketika takbir rukuk dan ketika takbir nak bangkit daripada rukuk ayat eh, tidak dan tiga-tiga tempat ini yustahabu fiha disunatkan untuk mengangkat kedua tangan hadwa al mankibaini hadwa al mankibai ini setentang bahu ini setentang bahu tak payah ambil pembaris <laughs> kan jangan diukur dengan pembaris agak-agak jelah hadwa mankibai hadwa mankibai uh, ada orang buat begini ini bukan hadwa, ini bukan bertentangan bahu, ini setara bahu lah, ataupun ini se -se sebaris bahu, dia begini. Bila hadwa bertentangan mankibai. Au ila furu'a'udhunai atau angkat sikit sehingga mencapai ataupun setentang dengan cuping telinga lah. Ini furu' furu'udhunai. Angkat sikit tinggi. Angkat bahu ataupun angkat sikit tinggi ala kadar. Bukanlah kadar. Kadar-kadar yang, yang setentang lah. Kadar yang setentang. <coughs> Maka dikatakan tadi, oleh kerana hadis ini sebut tiga tempat tadi. Apabila memulakan salat, bila nak rokok, bila bangkit daripada rokok, maksudnya bila mula salat, bila bangkit rokok, bila rokok dan bila bangkit rokok, mesti hadhu wa man kibayh. Mesti wa man atau bila furu'i udhuni. <coughs> Ada orang kat bawah kan? Allah Allah Bahawa uh, Salat sah Salat sah Tapi sifat Nabi Ialah hadwa mengkibay Tentang bahu Ataupun ila furu'i udhu tinggi sikit Furu'i udhu ni Maka bila nak rukuk pun macam tu lah Allahu Akbar Bangkit rukuk yang tidak Sami Allahu liman <tinyatakan>. hamidah Angkat begini Ataupun hadwa mengkibay Terima Difahami daripada hadis ni Tak perlu sentuh cuping telinga <gak> Dia kata hadwa Dia tak kata hingga pegang cuping telinga Allah Mesti sentuh Dia tak suruh sentuh Sebahagian orang yang belajar begitu kan Tambah perempuan yang pakai telekung pula dah Dia begitu <gak> Dia ikut t -t -t tudung dia tu So perempuan dan lelaki sama Perempuan dan lelaki sama pergerakannya Tidaklah begitu Seperti yang telah kita bahas kan Walaupun fukahak kata perempuan Dia merapatkan uh, Anggotanya ke badannya Tapi hadis daif Tak ada hadis yang sahih Nabi kata Sallu kamara itu muni usalli Salat macam kamu tengok aku salat Maka bila tengok Nabi salat Nabi lelaki tak Maka Nabi buat cara yang Nabi tunjukkan Tapi bila ada perbezaan Nabi beritahu bila ada perbezaan Nabi bagi tahu iaitu orang perempuan nak solat mestilah tutup aurat lain daripada aurat lelaki. Orang perempuan nak solat mestilah apa nama kalau nak tegur imam tepuk tangan. Ada ada dalil yang menyatakan perbezaan maka ada beza. Kalau tak ada dalil yang membezakan lelaki dan perempuan maka lelaki dan perempuan sama. So lelaki dan perempuan sama orang lelaki syakak orang perempuan dan nisa syaqa ikur rijal adik beradik dengan perempuan maksudnya sama dalam pergerakan dan juga dalil-dalil syarak maka mereka sama melainkan ada dalil yang membezakan qala <tuh> <tuh> muhammad ibn nasr al marwazi ajma'u ulama al amsar ala zalika illa ahli al kufah telah ijma' para ulama al amsar Setelah ijma' para ulama Semasa Kata al Nasr al-Marwazi Ala zalika Iaitu perbuatan tu Angkat tangan hadhuwa dan kibah ini Tiga tempat tadi tu Zalika illa ahlal kufah Melainkan ahli kufah Melainkan ahli kufah Fakat khalafat al hanafiyatu tu Dan telah berbeza al-hanafiyah Telah berbeza mazhab hanafi Fi ma'ada al-rafa' anda takbiratul ihram, yatus lain dari takbiratul ihram. Masa Hanafi angkat tangan waktu takbiratul ihram, ada pun takbir lain tak angkat tangan. Takbir lain, tak angkat tangan. Mustadilli nabi ma akhrajahu Abu Daud dengan dalil yang dikeluarkan oleh Imam Abu Daud dari ibnu Mas'ud, annahu raa an-nabiyyu adalah ibnu Mas'ud melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yarfa'u yadaihi mengangkat kedua tangannya indal iftitah ketika mana nak mula saja. Summa la ya'ud kemudian dia tak buat dah. Maksudnya apa? Maksudnya takbiratul ihram angkat, kemudian takbir nak sujud tak angkat, takbir nak bagi daripada rukuk tak tak angkat. Maka itu dalil yang digunakan oleh Al-Hanafiyah Mazhab Al-Hanafi Maka geng-geng Al-Hanafi atau Mazhab -Hanafi dia hanya angkat takbiratul ihram saja. Sebab tu bila nak rukuk dia tak angkat, dia terus rukuk. Dia hanya Allahu akbar saja. Sami Allahu liman hamidah tak angkat. <coughs> Wal jawabu anna fi ghairi takbiratil ihram qad thabat. Maka dijawab bahawasanya mengangkat tangan selain daripada takbiratul ihram telah sabit dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kaedahnya al-muthbit yang dalil yang mengisbatkan adanya angkat tangan dalam selain daripada takbiratul ihram didahulukan daripada nafi. Hadis tadi nafi kan? Nabi mengangkat yarfa'u yadayhi ketika mana mula kan? sumala ya'ud. Kemudian dia tak angkat. Nafi. Maksudnya dia tak ada angkat tangan. Tapi hadis-hadis lain pula dia kata Nabi angkat seperti hadis bab. Maka Nabi angkat tangan, bila nak rokok, bila bangkit daripada rokok Maka bila ada dua pertentangan ni, satunya kaedah kata yang isbat didahulukan lah Maksudnya yang dalil kata ada, maka didahulukan dari dalil yang kata tak ada Kenapa? Kerana yang mengatakan ada, ada ilmu Ada pengetahuan Nabi buat Sebab tu ada, sebab itu kaedahnya Al-Muthbit yang ada didahulukan daripada nafi. Sebab yang nafi mungkin dia tak tahu dan dia tak nampak, maka dia nafi. Yang ada, maka dia kata ada, maka dia nampak. Maka sebab itu kena dahulukan yang ada daripada yang nafi. Kama khala syafi'iyu seperti yang Imam Syafi'i sebut. Wa ala fardhi thubutihi fa inna Okey, kalaulah kita kata hadis tu sabit hadis tu sahih, Maka menunjukkan boleh. Okey, katalah kita kata hadis yang Nabi tak angkat tangan ketika nak rokok dan bangkit bila rokok itu sahih. Menunjukkan bahawasanya perbuatan itu jawas, boleh. Maksudnya tidaklah batal semayang. Kalau sahih. Wa qadnaqal al-Bukhariyu anil Hasan al-Basri wa Humayt ibn Hilal anna rafa'ahu huwa amal as-sahabah. Telah dinakalkan oleh al-Bukhari daripada Al Hasanul Basri katanya dan juga Humay ibn Hilal bahasanya mengangkat tangan itu adalah amalan para sahabat adalah amalan para sahabat dan, dan sebab itu kata Ali ibn al Madini hakku ala al Muslimi an yarfau aidiyahum in dar roko war rafimin adalah wajib atas setiap orang Islam untuk mengangkat kedua tangan mereka ketika nak rukuk dan bangkit dari rukuk kata Ali bin al Madini sebab apa? Sebab para sahabat buat. Sebab para sahabat Nabi buat. <coughs> Kata Ibn Taymiyah, mengangkat kedua tangan ketika rukuk dan bangkit daripada rukuk. Bimithli seumpama mengangkat ketika mana memulakan solat. Mashru'un bittifaqil muslimin. Mashru' disyariatkan dengan sepakat orang Islam laka. Walaupun kita dah sebutlah khilaf ahli kufah itu. Khilaf ahli kufah. So ahli kufah itu merujuk kepada mazhab Hanafi lah. Bukan merujuk kepada ahli bidah ah, eh. <laughs> Sebab kufah ni tempat bidah ah, eh. Kufah ni tempat paling teruk sekali. Kufah kan mana Iraq kan? Oh ya gula lah. Ha? Ada dah buat takkan nak buang. <laughs> sejak bila berlaku ini ada gula <laughs> entah-entah aku dah gemuk eh. <laughs> ok, ulang balik Ahlul Kufah merujuk kepada mazhab Hanafi Imam Abu Hanifah dekat Kufah eh? Imam Abu Hanifah terkenal dengan Ahlul mazhab Ahlul Ra'i mazhab Ahlul Ra'i kan apa al mazhab al-Ra'i bukan guna pandangan semata-mata. <tuh> imam Abu Hanifah bukan tak ngerti dalil. Imam Abu Hanifah bukan tak ngerti Quran. Dia imam <tuh> tinggal lagi Imam Abu Hanifah banyak ijtihad. Kerana dekat Kufah ni tempat bid'ah ah banyak. Tempat fitnah banyak dekat Kufah. Imam Abu Hanifah sangat berhati-hati mengambil hadis. Kerana dibimbangi takut-takut ambil hadis daripada ahli bid'ah. Ah dan takut-takut hadis tu termasuk hadis-hadis yang palsu yang tidak sabit maka Imam Abu Hanifah sangat berhati-hati kerana keadaan Kufah yang pada ketika itu ahli Kufah ni teruk sekali Khawarij pun banyak kat situ pokok-pokok Syiah pun banyak kat situ Kata para ulama hadis eh, para salaf kalau datang ke Kufah masuk Kufah dengan sejengkal hadis akan keluar dari kufah dengan sehasta hadis. Maksudnya hadis palsu. Masuk hadis ni banyak tu je, tapi bila keluar dari kufah hadis yang banyak tu dah jadi banyak ni. Maksudnya ditokok tambah dalam hadis. Kufah memang tu. <coughs> Antara pemimpin yang layak untuk memerintah Kufah Al-Hajjaj Ibn Yusuf Al-Saqafi. Siapa Hajjaj? Siapa dia Al-Hajjaj? Hajjaj Ibn Yusuf Al-Saqafi <laughs> Al Al adalah Khalifah Abdul Malik Ibn Marwan Abdul Malik Ibn Marwan Lantik Hajjaj Ibn Yusuf as saqafi Hajjaj ni terkenal dengan apa? Zalim ya? Ha? Apa dia? Ha? Ha? Hajjaj adalah orang yang meletak baris Quran Hafal Quran <laughs> Tapi Hajjaj terkenal juga dengan orang bila orang tulis tentang hal tersebut tentang Hajjaj zalim tak? <coughs> bunuh Abdullah ibn Zubair, bunuh para sahabat, bunuh ulama. Uh, Az-Zahabi tulis dalam Siyar Alam min Dubala. Uh, panjang lebar lah tulis Al-Hajjaj. Ada baginya dosa-dosa dan kebaikan juga tapi wa ma alaihi dan apa-apa ataupun dosanya ataupun kezaliman tu lebih banyak daripada daripada kebaikan katanya <coughs> tapi al hasanul basri kata dia ada para ulama banyak al sunnah yang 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 kata teruklah kan zalim <coughs> sehingga sebahagian ketahap mengkafirkan al hajjaj ibn yusuf al saqafi <coughs> tapi al hajjaj ibn yusuf al saqafi Uh, kata Ibn Sirin kata Ibn Sirin kalau dia diazab oleh Allah sebab dosa-dosa dia lah dan kalau dia diampunkan hani'an lah hani'an kalau dia diampunkan Alhamdulillah lah tapi kalau nak dikumpul ke orang yang balik kepada Allah biqal bin salim dengan hati yang selamat maka hajat lebih bagus daripada kita kata Ibn Sirin Al-Hajjaj bin Yusuf Al-Saqafi namanya Kulaib. Al-Hajjaj tu gelaran ya. Eh? Hajjaj tu gelaran dia Kulaib nama dia. Hajjaj tu kepak tulang. Memang dia punya nama tu memang dia punya karakternya macam tu lah. <laughs> apabila apabila Kufah tak ada gubernur pada waktu tu Abdul Malik bin Marwan lantik Al-Hajjaj bin Yusuf Al-Saqafi kepada uh, untuk ahli Kufah. Sampai Hajjaj dekat Kufah Dia naik atas mimbar masjid Dia duduk atas mimbar Duduk atas mimbar Duduk atas mimbar tak bercakap <coughs> Senyap je dia Orang ramai yang ada sedang menunggu-nunggu Ucapan sulung gubernur baru Yang di dihantar oleh Abdul Malik Ibn Marwan Khalifah Abbasiyah Maka pada kita Apa benda lah Khalifah Al-Malik Abdul, Abdul, Abdul Malik Marwan Bodoh sangat pergi hantar khalifah bodoh Pergi hantar orang tak kerti bercakap Dia kata Sebab dia duduk atas memang tu dia setinyak Dia tak cakap apa Duk je atas tu Sehingga orang pun kata batu dia <coughs> Kemudian dia bangkit Dia bagi ucapan dia Bagi khutbah dia lah Dengan begitu berkobar-kobar lah Dia kata Aku melihat Orang mula-mula orang yang bodoh lah kan tapi khutbah yang yang apa nama yang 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 famous yang disebut oleh Hajjaj inni raaitu inni raaini raaitukum atau inni raaitu aku melihat ru'u sekum kepala-kepala kamu semua qad ainaat semuanya telah masak ranum kata dia faqad haana qitafuha dah cukup time untuk kupancung kata dia Hajjaj Mula dia senyap, orang kata dia bodoh, tak tiba ucap. Bila dia berucap, dia kata, aku datang masuk kufah, aku bawa dua pedang, kata dia. Satu pedang kasih sayang, satu pedang pedang pancu kepada orang. Pedang kasih sayang tu aku tertinggal kat jalan. So yang ada ni pedang tinggal nak pancu. Aku duduk tengok kepala-kepala duduk, kepala duduk panjang ni Kepala-kepala kepala dah masak ranum, dia tunggu, dah time aku nak hmm. cabut. Semua orang diam lah. <laughs> Tak berani dengan Hajjaj Ibn Yusuf Al-Saqafi Orang macam-macam uh, Potong, -macam, uh, pancung kepala dia Pancung kepala dia Pancung kepala dia Pancung kepala dia ha, Pancung aja kerja dia Sebab tu <laughs> Sebab tu kata Az-Zahabi dan ulama' yang menulis tentang dia Safa Khalid Dibak uh, Apabila Asma' bintu Abi Bakr Asma' bintu Abi Bakr kata depan Hajjaj Ibn Yusuf Al-Saqafi Rasulullah berkata kepada kami akan lahir daripada golong daripada puak-puak as As-Saqif, Bani Saqif dekat Taif, dia ni asal Taif. So akan muncul dua golongan akan muncul dua orang daripada Bani Saqif. Satu kaza, satu pembohong, satu lagi safa kalidima, satu lagi menumpahkan darah. Adapun yang bohong itu Bakal seorang nabi yang mengaku nabi palsu daripada Bani Saqif, seorang. Dan seorang lagi itu dia kata engkau lah Safakalid dimak Menumpahkan darah Kata Asma' bintu Abi Bakr Anak Abu Bakar Kepada Hajjaj bin Yusuf al-Saqafi Abdul Malik bin Marwan hantar Hajjaj pergi, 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 Abu Haji Maka dia tulis surat kepada Hajjaj Kau buat Haji Jangan menelisihi Abdullah ibn Umar Maksudnya ikut Abdullah ibn Ikut Abdullah ibn Umar Maka sampai belum buat haji maka Abdul uh, apa nama Abdullah bin Umar tunggu dia dan Abdullah bin Umar salat di belakang Hajjaj. Abdullah bin Umar ajar dia. Kalau nak ikut sunnah kita kena keluar sekarang ke Arafah. Sekarang time untuk keluar ke Arafah. Dan kalau ikut sunnah bahasanya khutbah mesti pendek. Khutbah pendek <coughs> kata kata Abdullah bin Umar kepada Hajjaj. Maka Abdullah bin Umar salat di belakang pemimpin zalim, fajir. <laughs> Tentang dia membunuh sahabat Abdullah ibn Zubair itu wallahu a'lam dah tentulah sahabat lebih baik berdiri dah, tak ada siapa petikailah. Tapi wallahu a'lam hak ni mungkin isu politik lah Isu politik Abdullah ibn Zubair nak memberontak. <coughs> Sama seperti Husin tak? maka itu isu politik yang menyebabkan dia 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 bunuh dan disalib salib. Dan dia sebagai pemerintah waktu itu tak? Al-Quran kata pemberontak mesti disalib. So itu politik ni isu lah. Itu politik. Maka Hajjaj bin Yusuf as saqifi ma'lahu wa Ada benda baik yang dia buat, ada benda yang buruk juga dia buat dia hafal Quran dan dia mengajar Quran dan dia adalah memberi jasa yang besar kepada umat Islam dengan meletakkan garis pada Al-Quran baris pada Al-Quran sehingga semua orang boleh baca yang ajam orang ajam semua boleh baca Al-Quran dengan uh, usaha Hajjaj Ibn Yusuf Al-Saqafi so kata para ulama Hajjaj Ibn Yusuf Al-Saqafi memang layak memerintah kufah Memang dialah orang yang sesuai untuk memerintah kufah. Dengan banyaknya ahli bid'ah ah kat sana, maka Hajjah Cik bin Yusuf al-Saqwi memerangi khawarij. Hajjah Cik bin Yusuf al-Saqwi memerangi syiah. Sebab tu syiah tak suka. Sebab tu syiah tak suka. Sebab tu cerita-cerita bohong mungkin sebab syiah. Syiah tak suka. Sebab dia memerangi khawarij dan syiah. So itu tak hajjah sikit tentang ahli kufah. Sebab ada sebuah ahli kufah kat situ kan wallah <laughs> lah uh, disebut tadi dalam riwayat Abu Daud yarfa'u yadayhi hatta yuhadhi bihi ma mankibai mengangkat kedua tangan sehingga menyamai mankibai summa yukabbir kemudian takbir maksudnya apa Allahu akbar Angkat dulu Baru takbir Maka ada lagi ruang yang lain Maka ada tiga macam kat situ Sama ada angkat, serta, ser, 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 angkat tangan Berserta dengan Allahu Akbar Allahu Akbar Atau Allahu Akbar Atau Allahu Akbar Angkat tangan dulu Baru takbir Ataupun takbir dulu Baru angkat tangan Ataupun selari Takbir dan Angkat tangan Sekali <coughs> So itu boleh dinama uh, sunat lah buat pelbagai. Warada mawdi'i rabi'in yusra' Rafael Yedin fi ada warid lagi satu tempat lagi tempat yang keempat yang warid bahawa Nabi saw mengangkat tangan itu ketika takbir atau kita bangkit yaitu hina ma yaqumu min at-tashahudil awal fi salat Zatat tashahudain Iaitu apabila bangkit daripada tashahud awal Apabila salatnya yang ada dua tashahud So bangkit daripada tashahud awal Untuk masuk ke rakaat yang ketiga Angkat tangan takbir Angkat tangan takbir So dah jadi empat tempat Takbir Ratul Ihram Nak rukuk Bangkit dari rukuk itidal Dan bangkit dari rakaat kedua ketiga lepas tahiyat Untuk rakaat ketiga tu Allahu Akbar So ada empat tempat dekat situ. Datang dalam hadis Al Bukhari itu hadis Ibn Umar. Kala kana Rasulullah SAW, ala Nabi SAW, jika qam min rakaatini, Nabi bila dibangkit daripada yang dua rakaat daripada dua rakaat rafa mengangkat kedua tangannya harta yuhadiyabihi ma mankibeh sehingga selari setentang dengan dengan bahu kama kana yasna'u inda iftitahi seperti dia buat waktu waktu mula-mula nak memulakan solat tadi. So dah jadi empat tempat dekat situ. <coughs> قال البيهقي كاتا الإمام البيهقي هو مذهب الشافعي إتو مذهب شافعي كنابوا كان الشافعي كاتا إذا صح الحديث فهو مذهبي قال الصحيح حديث إتو لا مزاج كتا الإمام البيهقي ولذلك حكاه النووي سمعت أنه يصبر النص الشافعي درب النص الإمام الشافعي وقال إنه في الصحيح Iaitu ialah as-sahih wa atnaba fi dhalika fi syarh al-muhadzab. Ala syarh al-muhadzab. So itu empat tempat yang diangkat oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uh, mazhab mazhab Hanafi orang kata pelik sikit. Dia dia takbiratul ihram diangkat Takbir nak rukuk dia tak angkat Takbir bangkit daripada, ru daripada rukuk dia tak angkat Sedangkan ada hadis Angkat Tapi bila salat raya dengan salat mayat Dia angkat tangan Salat raya Dengan salat angkat tangan Solat raya berapa takbir? 5 dengan 7 Salat jenazah 4 dengan 9 So takbir, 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 takbir tu Macam kita buat lah Angkat tangan, angkat tangan, angkat tangan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Soal raya kan? Tujuh kali ni, tujuh kali lah angkat tangan. Sedangkan hadis tak kata angkat tangan pun. Hadis kata takbir. Dia. Nabi takbir bila salat raya tapi tak ada angkat tangan. So angkat tangan waktu takbir tu ikhram je. Allahu Akbar. Kemudian tasbih kan? Takbir kedua. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Sampai tujuh kali. Bila rakaat kedua, lima kali. Tak payah angkat tangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. <coughs> nah. So, mazhab Hanafi ni nak kuliah lah. <laughs> so, so, so mazhab Hanafi pelik sikit. Takbir nak rukuk, takbir nak sujud, takbir rukuk bangkit, bangkit rukuk. dia tak angkat tangan sedangkan ada dalil angkat tangan. Tapi takbir raya yang tak ada dalil angkat tangan dia angkat tangan. Ha, tu pelik sikit. Wallahu alam. Okey, habis. Okey, okay, berikutnya. Sekali lagi hadis yang berikutnya. Wa an Wa'il wa bin Hujr radhiyallahu anhu qala sallaitu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam فوضع يده اليمنى على يده اليسرى على صدره اخرجه ابن خزيمه عن ابي بن حجر رضي الله عنه قال: دي صليت مع النبي اكو بسم النبي صلى الله عليه وسلم فوضع يده اليمنى النبي ما يلتكن تان كانه على يده اليسرى atas tangan kirinya, على صدره على صدره اخرجه ابن خزيمه دي كلوهه ibn ابن خزيمه الحديث صحيح <coughs> Rawahu Ahmad Dirakam oleh Ahmad Rawahu Muslim biduni ala sadrihi Imam Muslim riwayat biduni sadri Imam Muslim riwayat hadis tu Tanpa ada atas dada Tanpa ada atas dada Walahu tarikun ukhrah Ada jalan lain Di sisi Ahmad wa Abu Dawud wa Nasai Dalam Al-Kubra wa Darimi dan Ibnu wa al-Baihaqi bi isnad sahih dengan sanad yang sahih ala syarti muslim wa sahau ibnu khuzaimah disahkan oleh ibnu khuzaimah ibnu hibban an-nawi dalam majmu' ibnu al-qayyim dalam zadul ma'ad hadis ni asalnya sahih <coughs> maksudnya hadis wail ibn hujur menceritakan tentang nabi SAW alaihi angkat tangan dan meletakkan tangan kanannya atas tangan kirinya sahih lah sahih <coughs> uh, perbincangannya adalah fa wada'a yadahu uh, ala sadrihi perbincangan yang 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 berikutnya adalah atas dada ala sadrihi so sebagian ulama mensahihkan hadis tu sebagian ulama mendhaifkan hadis tu hadis Ibnu Khuzaimah dalam Sahih Ibnu Khuzaimah disahihkan oleh Al Azami dalam tahqiqnya kerana ada banyak jalan periwayatan ada banyak jalan periwayatan Al-Mubarak Furi sebut dalam syarah At-Tirmizi hadis meletakkan kedua tangan atas dada ataupun atas surah atas pusat wa atala fi takhrijih ma dan di fi takhrijih dan di memanjangkan perbahasannya dan takhrijnya dan juga perbincangannya dan dia kata wa zakara fi takhrijih hadal hadis anna zahiru kalam ibnu hajar ibnu hajar secara zahir kalam ibnu hajar menunjukkan hadis ni sahih atau hasan itu ada atas dada tu ala sadri atas dada seperti yang disebut dalam muqaddimah al fathul bari muqaddimah al fath itu fathul bari syarah sahih bukhari annahu yadhkuru ibn hajar sebut dalam syarah kepada hadis yang bersangkutan dengan tambahan riwayat Ibnu Hajar bila disebut tentang penambahan dalam riwayat maka dia bawa contoh hadis ni dia bawa contoh hadis ni iaitu hadis yang ada pertambahan ala sadrihi seolah-olahnya isyaratnya nak bagi tahu sahih seolah-olahnya isyaratnya nak bagi tahu sahih kata Al Mubarak Furi wal hasilu fal hasilu maka kesimpulannya anna hadis wa'il hadis wa'il sahih Qabilul ihtijaji wal istidlal bihi boleh untuk dihujahkan dan boleh menjadi dalil untuk menyatakan meletak kedua tangan atas dada dan berikutnya ulama-ulama zaman kini ulama-ulama uh, Saudi maka dia memakai hukum meletak atas dada dan juga disahihkan oleh Syekh Al-Albani rahimahullah Al-Albani rahimahullah menyebut dalam kitab Sifatul Salatin Nabi yang asal, yang tiga jilid tu. Sifatul Salatin Nabi, dia membahaskan tentang hadis wa'il. Maka dia sebut tentang hadis wa'il, dia bawa beberapa riwayat dan bahkan hadis tentang penambahan ala sadrihi ni da'if. Kalau dia seketui-seketui-seketui tu da'if, lemah lah. Tapi Al-Bani bawa hadis pertama dalam sifat salatin Nabi adalah hadis Bukhari. Iaitu adalah Nabi SAW meletakkan tangan kanannya atas tangan kirinya. Al-Kaf -al wal-Rusuk wa Letakkan di atas belakang tapak ni. Atas pergelangan dan atas lengan. So dia jadi macam tu lah. So bila dia jadi macam ni. Maka yang hampir bila buat macam ni hampir kepada dada lah hampir kepada dada maka itu hadis al-Bukhari ya al-Bani bawa yang pertama sekali berikutnya baru dia bawa hadis-hadis tentang ala sadri ni hadis Wail ni hadis Wail ni ada banyak orang riwayat 8 9 10 11 12 13 banyak jalan dan banyak jalan itu sampai kepada Wa'il Hanya satu jalan saja ataupun dua jalan saja Yang menyebutkan iaitu hadis Mu'ammal Yang menyebutkan ala sadrihi Maksudnya hadis daripada mula sampai Meletakkan tangan kanannya atas tangan kirinya itu sahih Hadis itu takat tu Yang diriwayatkan oleh 8, 9, 10, 11, 12, 13 orang ni takat tu Maka dia tak ada penambahan ala sadrihi. Tiba-tiba hadis Mu'ammal ibn Ismail, maka dia ada penambahan ala sadrihi. Ada dadanya. Maka oleh kerana Mu'ammal ini dibincangkan oleh ulama rawi ni daif, atau rawi ni ada yutakallam fihi, iaitu ulama bahas tentang Mu'ammal ni, maka dia daif. Maka ulama menghukumkan hadis yang ada penambahan ala sadrihi itu syaz. Riwayat itu syaz. Syazah atau riwayat yang daif. Kerana syarat yang sahih mata salah sanaduhu sanad sambung bina kli adilin iaitu rawi adil rawi uh, ingatan min ghairi syuzuzin tanpa ada syaz tanpa ada kepelikan syaz wala illah tampak ada cacat. So, syaaz apa takrifan ulama ulama dalam mustalah rawi yang siqah meriwayatkan sesuatu yang bercanggah dengan rawi yang lebih siqah daripadanya. Rawi yang siqah meriwayatkan sesuatu yang rawi yang lebih rajih daripadanya. Maka riwayat ala sadrihi bercanggah dengan rawi-rawi lain yang lebih siqah daripadanya. Maka hadis tu jadi syaz Pelik Maka bila syaz Kenapa pelik? Kerana orang lain riwayat tak ada tambahan atas dada Tiba-tiba dia ada tambahan atas dada Pelik lah Kalau ada 10 anak murid Anak murid yang ke sebelah kata atas dada Sedangkan 10 orang anak murid lain Dengar daripada guru yang sama Tak ada penambahan atas dada Tiba-tiba ada satu orang murid Tambah atas dada uh, apa orang kan kata? Orang kata mungkin dia salah dengar lah tu. Ha. Mungkin yang seorang tu salah dengar lah sebab sepuluh orang dengar lain. Sepuluh <laughs> orang dengar lain. Yang seorang tu aja dengar tiba-tiba atas ada tambahan. Maka dah tentu lah pelik tak. Maka bila pelik syas. Walaupun rawi tu siqah. Walau rawi tu siqah. Tapi. Nakkan. Nakkan. Nakkan apa penambahan ni bertentangan ke tak penambah penambahan ala sadri tu adakah bertentangan dengan riwayat-riwayat yang banyak-banyak tu ke ataupun dia ziyadah siqah ataupun dia menambah maklumat ha ulama bahas lagi tak adakah dia bercanggah ataupun dia tak bercanggah tapi dia menambah maklumat info maka 10 riwayat takat ni saja Tiba-tiba dia ada riwayat tambahan. Kita nak kata bercanggah ke ataupun kita nak kata ini ada maklumat tambahan. So maklumat tambahan tu kalau kita terima maklumat tambahan maksudnya hadis tu sahih dan dia masuk dalam bab ziyadatus siqah. Apa maksud ziyadatus siqah bertambah-tambah siqah lah. Kan? Bertambah siqah. Maka khilaf lah ulama dekat situ. So, bila khilaf, kata at-tirmizi, ada ulama' yang kata atas dada, ada ulama' yang kata atas pusat, bawah pusat, al-amru fihi wasi' Maka, benda ni luas. Eh, Syu'a'in, eh, nak bising belakang. Ah, dia tak apa bising, you tak boleh bising. <laughs> so, penambahan ni, kalau kita terima dia bercanggah, maka jadi ta'if, eh. Kalau kita rasa dia bercanggah dengan riwayat yang ada, maka dia daif lah. Tapi kalau kita tengok, eh tak bercanggah ni. Tapi dia ada info tambahan, maka dia sahih. Bahkan menambah maklumat lagi. Ha. Maka khilah lah ulama' gazi tu. Khilah ulama' gazi tu. Kata Ibn Qudamah Kata Ibn Qudamah Al-Amru fi wasiat. Ibn Qudamah pun kata, benda ni luas lah. Nak buah tembol mana-mana pun -mana, tak apa eh. Nak bawah atas dada boleh, bawah dada boleh. Al-Syafi'i milih bawah dada atas pusat. Ha. Bawah dada atas pusat. <laughs> bawah dada atas pusat. <coughs> ha, okay. Balik kepada riwayat Bukhari yang al-Bani Boboh. Al-Rusri Wasaid Siapa yang nak beramal begitu, maka dia lebih hampir kepada dada. ya. Dia lebih hampir kepada dada. Wallahu'alam. Itu tentang atas dada ni. <coughs> ah jangan pula siapa bawah dada siapa atas pusat ini tidak sunnah. <coughs> ha? <coughs> ah buah ni apa mazhab Hanafi bawah. Ah lagilah Sampor eh. Bawah. <coughs> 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 Tapi ada hadis Ahmad dan Abu Daud. Ana Ali Daripada Ali. Qala. Mina sunnati daripada sunnah wada al kaf al al kaf tahta surra. Mina uh, mi, eh, mina sunnah adalah daripada sunnah meletakkan kaf al al kaf kaf al al kaf bawah pusat tahta surrah Hadis yang dibawa oleh Ahmad dan Abu Daud daripada Ali Walakin qala al-ulama tapi kata ulama an hadzal athar athar ni <coughs> hadith daif. hadithun daif. wa qala ibnu uh, li anna madaru turuqi asanidihi ala abdurrahman alwasiti kerana dia punya sanad itu belega pada satu rawi yang bernama abdurrahman alwasiti abdurrahman الواسطي قال أحمد قالت الإمام أحمد مُنكرُ الحديث، ما سُنَّةَ ده دري عبد الرحمن الواسطي مُنكرُ الحديث. وقال ابن حسين ليس بشيء ليس بشيء. تَدَابُر. مَسُوب. يَتُوَتَجِرِي هَذَا. لَيْسَ بُدَّكَ لَيْسَ بِشَيْءٍ. وقال ابن معين لَيْسَ بِشَيْءٍ. ابن مَعْنِ قَالَ لَيْسَ بِشَيْءٍ. قال البخاري فيه النَّظَر. البخاري قَدَّ فيه النَّظَر. perlu ditengok ataupun ada pembincangan lah fihi nadhar qala al bahaiqi kata al bai huwa matruk al bahaiqi kata matruk rawi ni tak boleh pakai matruk qala al nawawi huwa dhaif kata al nawawi dhaif bil ittifaq dhaif secara sepakat ulama hadis maka rawi amtar rahman al wasiti yang meriwayatkan yang letak kaf al kaf bawah pusat itu dhaif <tuh> wa dan dia orang kata asahhu yang paling sahih dalam bab ini hadis Wail ibn Hujr hadis Wail ibn Hujr ma da'f hadis walau pun hadis lemah fa innal al -amala adalah amalan di sisi hanafiyah wal -hanabila. Hanbali dan Hanafi <coughs> Amma syafi'iyah tu Maksudnya Yang bawah pusat tadi tu Yang bawah pusat tadi tu Walaupun hadith tu da'if adalah amalan yang diamalkan oleh Al-Hanafiyah Wal-Hanabilah Mazat Hanafi dan Hanabilah Ahmad bin Hanbal Sebahagian mereka Amma syafi'iyah tu Ada pun syafi'iyah kata Nawawi Yaj'alu tahta sadrihi Dijadikan bawah dadanya Fawqa surratihi bawah dada atau pusatnya hadza mazhabun al-mashhur ini mazhab kami yang masyhur eh syafii wa bihi qala al-jumhur dan itu adalah pandangan majoriti jumhur jumhur qultu <coughs> lakin as-sahih min haitsu ad-dalil wad'a al-yadayni ala as-sadr li sihhati ahadithi wa 'alaihi al-amal ind ahli al-hadith tapi kata syekh basam di sisiku yang sahih adalah letak atas dada kerana hadisnya sahih dan juga itu amalan ahli hadis kata dia amalan ahli hadis <coughs> khilaf ulama lagi dengan meletakkan tangan atas dada ataupun bersedekap ini lepas rokok nak letak atas dada ke ataupun bawah lepas rokok <coughs> kan Allahu akbar derukuk sami Allahul liman hamidah Geng-geng uh, ha, -geng Saudi Arabia lah. <laughs> Jadi so, dia letak balik macam ni kan <laughs> Mereka khilaf <laughs> Khilaf lagi Fazahabah ba'duhum ba Sebagai mereka ila istihbabi uh, Mustahab Letakkan atas dada Kama kana Sebagaimana dia letakkan ketika mana Qiyam Waktu Qiyam uh. Qabla rukuk Sebelum rukuk macam ni bila rukuk i'tidal eh, macam ni baliklah. Hmm. Wa dhahab al-jumhur ulama tapi majoriti ulama minhum imam yang empat aimatul arbaah dan pengikut-pengikut yang ini dia kata bawah. Tidak begini. Maka irsal letak macam biasa macam baru nak start solat. Sami Allahu liman hamidah tak bawah. So tak payah begini. Itu majoriti jumhur. Mazhab yang empat pun begitu. Istadallu awalun bima rawahul Bukhari Yang geng pertama tadi kerana hadis Bukhari iaitu hadis dekat lah maksudnya Hadis dekat maksudnya halaqiyam Bila berdiri macam ni So bila rokok bangkit berdiri macam ni balik lah Sebab qiyam Maka dia kena bersedekat lah <coughs> tu hadis wa'il Hadis wa'il ibn Hujur yang kita kan tadi Tapi Jumhur tidak melihatnya begitulah. Jumhur melihat bahawasanya benda itu selepas daripada rukuk, tangan seperti sebelum qiyam. Iaitu balik kepada asal. Amma bada rukuk fa'innau lam yarid fi syi' mutlaqah. Kerana tak ada dalil. Tak ada dalil secara itlak, tak ada dalil yang kata letak tangan atas uh, sedekat balik lepas rukuk. <coughs> Haa? Mana datang hadis wa'il tadi lah. Bila qiyam. Bila qiyam, Allahu Akbar. Macam ni kan? Bila semayang. Bila rokok, lepas bangkit rokok, qiyam kan? Dan Nabi, bila Nabi bangkit daripada rokok, maka bangkit seperti dan berdiri sebagaimana sebelumnya. Sebelum maksudnya, eh tidak berdirilah. Tapi dia faham seperti sebelumnya itu macam ni lah. Nah, ha? sebab dalil secara dalil tak ada dalil secara mutlak yang kata begitu. Ha. Secara dalil umum tak ada lah. Dia hanya istihak saja. Istihak lepas rukuk ni mana nak tangan dia? Siapa kata qiyam macam yang sebelum tadi kena beginilah. Siapa yang kata dah mana ada dalil? Lepas rukuk dia bagi tu rukuk lepas tu bangkit yang atidal. So bila yang dal dia tak kata pula Nabi meletakkan semula tangan kanan atas tangan kiri. Tak ada. Dia tak sebut. Albani kata beda. Ah. Syekh kata beda. Bin Bas kata boh tak ada. gaduh lah salah Tapi bab ni masuk dalam bab ijtihad lah ya. Bak ni masuk dalam bak istihad yang boleh untuk ataupun yang kita accept mana-mana pun. Maksudnya ini istihad. Maka dua-dua pun ada wajahnya. So hak ni kata kerana sekian-sekian dalil, okey juga boleh difahami yes. Boleh difahami begitu. Dan yang satu lagi memang difahami begitu juga. So dua-dua boleh dipahami macam tu. Wallahu a'lam. <laughs> Kata Albani bid'atun dalalah. <laughs> Wallah, lah pun <apa> nak tanya. <coughs> <coughs> ha. Eh, uh, mendahului imam dalam erti kata mendahului hai'ah. Ruku' tu. <coughs> so, bila imam ruku' ruku' Allahu Akbar. Iza raka'a farka'u. Bila dia ruku' kamu ruku'. Bila dia bangkit, dia berukuk dan bangkit berukuk. Maksudnya, bila dia dah bangkit, dan kita bangkitlah. Dia nak angkat tangan lambat, itu bukan yang bangkit berukuk tadi. Itu angkat tangan kita. Mana takbir nak bangkit rukuk. Sami'a Allahu liman hamida, Rabbana lakal hamd. Mana nak angkat dulu? Nak angkat sekali ke Sami'a Allahu liman hamida, Rabbana lakal hamd atau Sami'a Allahu liman hamida, Rabbana lakal hamd. Yang biasa kita buat yang lah Kan? Kalau tengok dalam hadis, Sami'a Allahu liman hamida, Rabbana lakal hamd. Lepas tu dia Rabbana dia angkat tangan kan? dua-dua pun boleh tak ada okey lah <laughs> juga al-amru fihi wasi' <coughs> wallahu alam akan datang kita masuk dalam uh, liman la salata liman lam yaqra bi ummil al-quran tidak ada salat bagi orang yang tidak membaca al-fatihah wallahu alam bis sawab <coughs> ada apa nak tanya lain sebelum kita tutup <coughs> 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 Solat hajat berjemaah Tak ada dalil Solat hajat berjemaah Tak ada dalil <coughs> Solat jemaah ada dalil Solat hajat ada hadis Hasan. <coughs> Siapa yang berhajat sesuatu ambil wuduk dua rakaat, eh, wuduk dua rakaat. Lah. Ambil wuduk kemudian solat dua rakaat. Kemudian mintaklah apa-apa yang dia nak minta pada hajatnya. <coughs> hadis tentang banyak daif tapi hadis yang satu yang dia ada masuk dengan doa tawasul kepada Nabi itu Hasan. So maksudnya apa? Maksudnya siapa yang ada hajat kemudian dia ambil wuduk dan salat dua rakaat boleh tak boleh? Boleh. <coughs> Paling kurang Hasan hadisnya. Yang kedua siapa ada hajat dan dia salat apa masalahnya? Memang waktu kita salat itu doa. Salat itu doa. Maka bila kita salat, kita doa di dalamnya tempat yang paling hampir antara suara hamba dengan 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 Allah ala waktu dia sujud. Maka fa'akthiru fiha doa banyakkan doa di dalamnya. Maka siapa yang ada hajat, dia salat dua rakaat, hmm, baguslah. Wastainu bis sabri was salah. Minta tolonglah dengan Allah bis sabri was salah dengan kesabaran dan menunaikan solat. Maksudnya siapa ada hajat, salatlah, minta ke Allah. Secara umum lagi, solat yang lima waktu, bukankah itu solat hajat? Hajatlah. So, kalau dia tak solat hajat sekalipun, dalam solat lima waktunya itu adalah solat hajat. Sebab dia nak minta ke Allah, maka setiap kali dia solat, hajatlah. Dan dia kalau solat qabliya ba'diyah, solat wudu solat duha, semua tu hajatlah. Yang penting banyakkan solat. Yang penting banyakkan solat fa'aini 'ala nafsik bikasratis sujud nabi kata kepada sahabat tu apa nama sahabat tu pernamo tu nah ha? adalah <laughs> seorang sahabi Allah pernamo tu seorang bajat buat hajat berjemaah sebab orang dah buat banyak orang buat wallahu alam mungkin kia kepada solat sunat solat sunat asalnya buat sendirian tapi kalau dia buat jemaah boleh tak kita kata seperti nabi solat malam lah kan ha nabi solat malam seorang-seorang <coughs> tapi Anas ada Ana masuk belah kiri dia. Kan Nabi tuntut solat kan? So Nabi tolak belah kanan. Maka solat asal qiyamul lail seorang-seorang. Uh, kalau nak jemaah boleh, tapi buat kat rumah. Sebab apa? Sebab Nabi tak pernah solat qiyamul lail ramai-ramai kat masjid. Adakah pada zaman Nabi ada halangan untuk Nabi buat solat berjemaah kat masjid? Itu sunat Qiyamul kat masjid berjemaah Seperti Ramadan Ada halangan tak? Mana ada halangan? <coughs> Datanglah waktu Ramadan Tapi Ramadan ada halangan Sebab takut jadi wajib Tapi malam-malam seli Ramadan Nabi tak keluar Malam-malam seli Ramadan Menunjukkan bahawasanya Tidak masyuruk Tidak masyuruk berjemaah Ini buat kat stadium lagi So tidak masyuruk Tidak disyariatkan <laughs> <coughs> ah betul. Ha. Sebagai orang kata benda tu, mm -mm, beda ah. <coughs> <coughs> benda tu beda, ah, beda lah. Ha. Tambah pula buat ramai-ramai dan sebagainya. Oh, sehingga orang aktifkan benda tu mesti, satu ke mesti Ada masalah je ramai-ramai. Mungkin dikiaskan kepada istisqa mungkin kan istisqa kan? Istisqa ramai-ramai kan, kan keluar. Hah? <coughs> ha, ya ha, tu dah biar dia buat. Ha, solat hajat tak ada. <coughs> Yelah, istisqa tu bukan hajat dia. Hajat lah tu nak minta hujan. Ha, uh, wallah lah. <coughs> ah, ha, menyelisih sunnah. ya. <coughs> yeah dia lepas habis solat lepas habis solat satu solat kita sepatutnya memisahkan antara solat dengan solat dengan satu pindah tempat ataupun bercakap so kalau kita bangkit kita solat habis solat wajib kemudian kita terus dengan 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 solat sunat bukan bukan tak sah sah tapi yang sunahnya kena pisah sebab tu tukar tempat ha sebab tu tukar tempat berjalan sembang dan sebagainya. ah ha. ha, ataupun zikir lepas tu. Ah ha, ayat zikir. Kemudian ini lepas salam terus terus bangkit. Ha. <coughs> so mesti ada gap. Mesti pisah. Ha, ha. hai tu sunnah. <coughs> Wallahu a'lamu bissawab. Insyaallah kita jumpa lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu